Orang kata banking ni dia macam sesuatu perniagaan yang mengkayakan yang kaya, memiskinkan yang miskin. So dia adalah satu benda yang macam seolah-olah establishment yang zalim, yang akhirnya menguntungkan sebahagian orang yang betul-betul ada duit lah. Tapi ia terpaksa meminjam untuk kelangsungan kehidupan, yang tadi kehidupan. Terpaksa. Adakah benda tu sendiri Islamik? Sebenarnya OPR ni dia konsep riba ke, ataupun adakah dia satu konsep yang Islam, boleh ke diislamikkan konsep OPR ni, ataupun memang OPR tu sendiri adalah racun? Kita katakanlah dia ibu riba. Dia ibu kepada riba, OPR betul? OPR tu ibu kepada riba. Okey, sila explain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Brofa. Dan saya Cik Gawana. Dan selamat datang ke episod yang ke-8 Iman Sekejap. Apa khabar Cik Gawana? Baik, tadi rushing sikit Brofa. Saya daripada KL datang ke sini. Alhamdulillah. Dan ada sebab kenapa saya rushing. Adakah akan berlaku sesuatu yang besar? Ya, insyaAllah episod kita hari ini bukan kaleng-kaleng lah kita kata. Okey, perbuat satu pembaruan lah yang kita cuba. Sebab kita baca dan kita ambil kira komen-komen penyokong-penyokong dan pengikut kita yang tak berapa ramai itulah. Penyokong? InsyaAllah. Fanbase. Kalau bagi yang sedang menonton, kita kembali balik ke tempat asal. Betul. Kalau minggu lepas, kita buat di Richie Amo lah. Tapi Richie Amo dia decide tak nak sponsor kita. So kita kembali balik lah. Merajuk. Kembali-balik di Meet Up Cafe inilah, insyaAllah. Dan baik. Sebelum tu, sebelum saya terlupa, kita masih lagi dalam, kita syuting ni, kita masih lagi dalam hari Tashrik sebenarnya. Hari yang ke-13. Hari yang ke-13 Zulhijjah, betul. Jadi kita nak ucapkan lagi sekali lah siapa yang masih lagi dalam melakukan ibadah korban, kawan-kawan yang masih lagi berada di Mekah Madinah, Mekah lah especially kot eh. Apa ni, semoga dipermudahkan segala urusan lah, insyaAllah. InsyaAllah. Baik, kita tak nak melengahkan masa betul, sebab betul. Kita ada, boleh lah break the surprise lah eh. Kita ada episod pertama yang kita menampilkan seorang tetamu. Alhamdulillah, akhirnya. Bukanlah muka Cik Gabana, Profa je. Bagilah muka orang lain lah, chai lah kan. Dan episod kali ini kita panggil episod yang khas lah. Sebab biasanya kita akan bincang isu-isu semasa. Kalau minggu lepas kita ada bincang tentang Firdaus Wong dan juga federalism kan? Dan sebagainya. Tapi untuk episod khas ni, sebab dia adalah episod yang mana kita ada tetamu, mestilah kita nak bincang topik yang kepakaran tetamu itulah yang kita nak mendengar lah kan. InsyaAllah without further ado, mungkin saya serahkan kepada Cik Gamana mungkinlah untuk kita memperkenalkan lah tetamu kita pada hari ini. Okay, so tetamu yang kita nak jemput hari ini Profa, sebenarnya saya dah kenal lama lah. Easily lebih daripada 10 tahun. First kenal dekat London lah. Walaupun sebenarnya kami sama-sama menghadiri ataupun mengikuti program A-Level di tempat yang sama. Tapi dekat tempat tu tak pernah jumpa. Kita jumpa dekat London. KYUM. Dan kita jumpa di London, dan tamu ni juga merupakan graduan London School of Economics lah. So my junior. Tapi my junior of 2 years dekat sana. Tapi my junior of many years dari segi umur. InsyaAllah. Sebab tamu kita ni dia genius orangnya. InsyaAllah. Luar biasa. Dia budak lompat BTS, betul kan? And then lepas tu A-Level pun dia fast track program. Orang lain kena 2 tahun, 18 bulan je. So dekat situ dia dah jimat banyak tahun. And jadi masa dekat London tu dia macam kita punya adik-adik lah kan. InsyaAllah. And then Cik Kepenang abang-abang lah. Abang lah. Ke pakcik-pakcik. And then bukan setakat tu, dia memang first class of honor dekat LSE, which I think is a fit lah. Satu benda yang yang kita nak raikan, budak Melayu Muslim first class honor dekat LSE, and then ada kerjaya yang sangat kita kata promising lah kot eh dekat bank negara. Masya-Allah. Kelip profile lah sebenarnya. Betul. Kelip berapa tahun? Kelip okey, tak sampai 10 tahun lah macam je ke mana. Dan kemudian dia mengambil satu keputusan yang saya kira agak drastik juga. Maksudnya kalau orang luar kat sana mungkin anggap apa benda, kenapalah dia buat keputusan macam ni kan. Iaitu berhenti ataupun keluar daripada bank negara.
dan mungkin ada yang mengenalinya disebabkan oleh tulisan-tulisannya yang kita kata panas dan sedikit viral lah, viral jugalah kan? Sensasi lah. Sensasi. Yeah. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya nak memperkenalkan tetamu kita pada hari ini, saudara Muhammad Iqmal bin Nordin. Selamat datang, Iqmal. Terima kasih, Cik Gavana, Profa. Thank you for having me. It has been an honor sebenarnya dapat jemput Iqmal kita ke podcast ini sekejap ni. Dan sebenarnya senang sangat nak jumpa Iqmal ni. Satu WhatsApp je. For you boleh. Macam tu lah. Special treatment lah abang-abang London ni. Jadi, banyak sangat masa. Jadi mungkin klik kawan-kawan usrah mate ataupun mungkin follower Iqmal Nordin mengenali Iqmal. Tapi mungkin audience ataupun follower Iman sekejap ada yang tak kenal. Mungkin first time dengar nama Iqmal atau first time tengok muka Iqmal Nordin ni. Jadi kita nak bagi first session ni Profa untuk kita bagi Iqmal Nordin ta'aruf ataupun perkenalkan dirinya from his own words. Dipersilakan Iqmal. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih bro Encik Gabana. Oh, tak boleh sebut nama betul. Tak boleh sebut nama betul. Jangan sebut kat sini. Dan bro Fa, saya pun honored untuk ada di podcast ni. So nak introduce diri ya? Ya, sila. Especially kita nak tahulah you punya background. Okay. I know your father personally. Mungkin boleh cerita how your upbringing. Okay. Again. And then apa ni, more or less how your background menjadikan Iqmal siapa Iqmal hari ni lah. Okay, so mungkin start secara ringkas lah daripada kecil sampai sekolah menengah sampai belajar sampai kerja. Tak ringkas lah. Okay je, okay. Okay. Seluruh fasa kehidupan. Okay, so parents, mak suri rumah, ayah accountant. So saya punya pembesaran ni dalam very apa ya, numbers oriented family lah. Lahir kat mana? Lahir kat London. Oh, sebab ikut ayah mak? Ikut ayah mak buat SCCA. Okay, alright. So, I'm British. Boleh boleh nampak kan? Dia nampak Rishi Sunak sikit ke? So, daripada kecil tu memang kita katakan orang yang numbers oriented lah. Memang parents pun numbers dan calculative. Dan juga masa kecil tu ingatlah banyak banyak game-game yang kita main kat rumah tu, contohnya dalam kereta macam ayah selalu tanya contoh 5 darab 3. Oh. Ha, itu game-game biasa yang main nak balik kampung main game matematik. So lepas habis SPM tu yalah kita ada lebih advantage dari segi numbers, tapi bukanlah nak belagak, tapi nak kata masa SPM dulu masa form 4 form 5 rasa at maths tak pernah bawah daripada 90 lah. Jadi, sekolah kat mana tu? Sekolah dirahsiakan kan? Okay, okay. Fine, no problem. Ma'at rendah saya semarah. Okay. Dan lepas tu, lepas habis SPM tu, kita tak tahu nak ambil apa. Yang tahu nak fly je. Dan datanglah recruiter daripada band negara lah. Datang recruiter daripada band negara, offer nak buat accounting ataupun economics. Dan saya ambil accounting lah sebab tu dah tahu kan, sebab parents dah memang accounting. Okay. Jadi ikut je lah. Dan ingat lagi masa tu tanya recruiter band negara tu, kalau ambil ni boleh fly tak? Memang semua sekolah kita fly, dia kata. Tak kisah, yang penting saya apa, yang okay, penting fly lah. Fly tu maksud okey lah. Okay lah. Was band negara the only scholarship yang Iqmal apply ataupun ada juga apply? Memang band negara je sebab you were the first yang datang. Sebab ambil lepas trial, guna result trial. Okay. Dan terus masuk college persediaan, terus buat accounting lah. Along the way, saya realise yang sebenarnya tak berapa suka accounting. Sebab accounting ni kena tengok detail kan. Kena tengok detail, tapi end up saya rasa saya lebih suka benda yang lebih big picture lah. Okay. Big picture dan lebih macam sejarah, macam ekonomi. Tapi sebab dah ambil accounting ni, jadi kena teruskan lah. Habiskan lah dulu. Kerja lah selama 4 tahun di band negara. Dan cuba apply scholarship untuk ambil, untuk belajar benda lain lah. Untuk belajar ekonomi. Dan akhirnya dapat satu scholarship. Nama scholarship ni Chevening. Tak tahu pernah dengar ke tak. British government punya scholarship.
dapat belajar political economy untuk buat master. Balik tu fikir, eh ni dah belajar ni takkan tak kerja kan, kita kena kerjalah. Jadi saya pun merelakan diri masuk dalam mulut buaya masuk dalam economics sector, bukan economic department. Dalam bank negara ni dia ada job ranking. Job ranking yang paling tinggi sekali ialah economics. Okay. Ya, dan economic sector ni ialah core lah kepada bank negara tu sendiri. So kalau economics kat bank negara ni pasta Brahma lah. Ah, Brahmin lah. Paling tinggi lah. Narendra Modi. Patut kerja kat bank negara, aduh. Itulah. Ah, minta maaf kepada orang lain yang belajar, yang kerja lain kat bank negara. Tapi, that is the truth lah. That's a fact lah. That's a fact lah. Dan economics ni buat apa sebenarnya? Kan orang selalu tanya, what do you do? Apa yang kerja seorang economist? Kerja dia basically ialah tengok semua sektor ekonomi dalam negara ni, baik dari segi perbelanjaan individu ke, baik dari segi syarikat-syarikat ke, gather semua information ni, jadikan dia satu story ataupun cerita yang mantap untuk management bank negara buat decision, buat keputusan tentang OPR. Nanti kita akan ceritalah kan. So you do what? A lot of reading? Research? Research, reading dan menggoreng. Masas data kan? Masas data and buat cerita. Buat cerita lah, script, so script writing. You enjoy doing? You like? Yeah, pretty much. Maksudnya kerja tu memang teruk lah. Kerja dia teruk. Tapi dia satu skill yang skill yang berguna lah. Sebab antara benda yang saya boleh buat, yang saya belajar based on kerja dekat economic sector tu ialah boleh buat slide dalam masa sejam dah siap dah. Dan tulis apa-apa, tulis apa-apa skrip ataupun tulis apa-apa artikel dalam masa sejam tu dah okey dah, dah siap. Tu antara kelebihan bekerja di bank negara. Dia keluar, dia pandai menulis dan dia pandai buat slide. Itu skill yang acquired lah. Acquired along the way. Dan dalam economic sector tu, saya punya department, Jabatan Dasar Monetary. Monetary Policy Department. Dan ada lagi satu department, nama dia economics. Jadi ada economics department, ada monetary policy. Economics ni tengok semua aktiviti ekonomi yang betul lah. Maksudnya syarikat, orang belanja berapa banyak, petani hasilkan berapa banyak, semua tu. Monetary policy ni hasilkan benda-benda yang lebih financial. Okay. Banking ke inflasi, yang financial lah, yang tak nampak. Campurkan dua-dua ni, dia jadi satu apa ya, pemantauan yang menyeluruh lah. Ekonomi. Untuk buat interest rate decision. Before kita orang kata dive deep. Lebih mendalam. Dive deep. Ataupun kita lebih mendalam, sebab itu memang sebab kita jemput Iqmal pada hari. Betul. Mungkin nak kita ke belakang sikit, kembali kepada Iqmal punya background. Maybe Iqmal boleh share, ada tak any at one point of your life, maybe you punya parent punya education ke, atau berjumpa sama-sama kat London ke, yang really change you punya worldview and yelah, make you whoever you are today. Okay. Ni jujur lah, jujur. Ni bukan Tak ada. Ni bukan sebab atas podcast ni. Selama ni semua tapi, jujur lah. Tapi sebab jumpa Encik Gamana lah. Jumpa masa tu. Asya dan yelah, kita bukanlah nak kata jahat, tapi tak adalah mendalam contohnya baca Quran ke hadis ke kan. Tapi start daripada belajar kat UK tu, pergi UK tu jadi ustaz. Bukanlah jadi ustaz, tapi maksudnya lebih nak deep kepada belajar Quran, belajar hadis dan sebagainya. Dan itu membentuk satu world view lah. Yang mana kita faham Islam tu as not only kita punya solat, kita punya puasa, kita punya haji kan. But it's more than that. Ialah benda yang banking ni ataupun banking finance ni semua pun kita kena faham apa yang Islam cakap, yeah. Kan? So saya rasa itu yang key dia lah. Kalau benda tu tak terjadi, siapa-siapa yang kita jumpa masa kat London tu tak terjumpa, I don't think I will have this kind of thinking. Saya masih ingat lagi Brofa, pergi Jaulah apa ya? How do you describe Jaulah eh? Jaulah ni pergi jalan-jalan lah, jalan-jalan. Trip. Bersama dengan Iqmal, dengan ada seorang lagi our friend lah. Pergi Manchester, pergi Edinburgh, naik kereta. What I'm trying to say, kalau lah apa yang Omar Al-Khattab cakap, kalau nak kenal seseorang tu, dia kena makan, kena tidur, kena bermusafir lah. Saya dah buat tiga-tiga tu. Ya, Iqmal. Masya Allah. Tadi sebenarnya nak sebut tau, sebelum kita introduce Iqmal ni, kalau tak tunjuk lagi muka kan,
orang kata tingkat sekolah menengah orang percaya. Sekarang audience boleh awet muda lah. Awet muda kan. Padahal kalau kata di junior saya 2 tahun kat London dulu, patut dah boleh kakek dah. Umur berapa? Tapi so, dia ada banyak melompat. Sekarang lepas 10 tahun dah naik universiti ya. So anyway, thank you Iqmal for that brief introduction. Nanti kita boleh dah start masuk dalam topik perbincangan kita berapa. Bila cantiklah bila Iqmal sebut kenapa, apa yang menyebabkan dia worldview dia tu dibentuk sebegitu rupa. Okay. And memang kita dekat podcast Iman Sekejap ni adalah kita memang nak kupas isu-isu semasa, isu-isu yang relevan dengan rakyat Malaysia ni, tapi dengan citra Islami. Kita nak bawa kacamata Islam ni dalam melihat semua isu dan semua benda dekat betul, dunia ni lah. Betul. So if I can have the honour, silakan, untuk start tanya soalan kepada Iqmal. Iqmal, how do you describe Malaysian economy as honest as possible, kan? Despite sebab kita ni, kita claim kita ni negara umat Islam, kan? And then dengan apa ni, PMX membawa apa ni, apa panggil, tema Madani, very Islamic punya theme. But how do you describe Malaysian economy as a whole? Okay, ni dari segi perform, nak clarify dari segi performance ke dari segi roh dia ke dari segi macam mana? Dari segi big picture. Okay, big picture. Bagus atau tak lah, alright. So soalan ni kita nak jawab kan? Dia okay, first kita cerita tentang performance dia lah. Okay. Performance dia kalau saya boleh kata dia ialah boleh-boleh lah. Boleh lah. Okay, okay lah. As in semua benda lain dalam Malaysia ni ataupun all ada Malaysian punya performance dekat stage antarabangsa ni ialah boleh-boleh lah. Tengah-tengah lah. Tengah-tengah. Tengah-tengah dia. Wasatiyah. Sebab apa cakap macam tu? Sebab dia tidaklah terlampau teruk. Dan dia juga tidaklah terlampau excellent. Dia okey. Tidak terlampau teruk maksudnya ada tak kerja untuk orang ramai? Ada kerja. Ada opportunity. Tapi adakah dia very well advanced? Adakah contohnya lah kan, benda simple macam apa ya, nak design chip kan, benda yang sangat kompleks kan, adakah orang Malaysia boleh buat? Rasa masih banyak lagi nak kena buat kan, masih banyak lagi contohnya nak jadi macam Korea atau even nak jadi macam Turki kan, yang mana kita punya barang-barang kita sangat banyak diekspor keluar, kita punya TV semua orang tengok kan, jadi M-pop. Okey. Alhamdulillah. Dah tak nak import lah. I'm Nasheed. Yalah tu benchmark-benchmark yang orang selalu guna untuk katakan negara tu advance. So kita taklah advance. Dan kita juga tidaklah terlampau teruk kan, tengah-tengah. Which is a good thing, which is not a bad thing kan. Sometimes kalau kita terlampau mewah ni pun tak bagus juga. Okay, dari segi roh. Roh adakah kita ni, roh ekonomi kita ni bagus? So still saya rasa lagi banyak lagi untuk a lot more to go. Sebab roh Islam ni, roh ekonomi Islam ni ialah kita kena berdiri atas kaki kita sendiri, umat kena rajin dan berusaha lah untuk dapatkan harta ataupun untuk bangkit, untuk bangunkan perusahaan kan. So saya speaking from personal experience, saya jumpa banyak anak-anak muda Islam ni, anak-anak muda yang Melayu Islam yang mana dia punya thinking tu sangat bagus kan, dia sangat entrepreneurial. Dia sentiasa fikirkan nak buat bisnes tu, nak buat bisnes tu, jadi benda tu bagus kan. Benda tu maksudnya kita ada generasi baru ni yang mana dia tak lagi bergantung pada pemberian orang, tak bergantung pada kerajaan, dia nak bangkit atas kapasiti diri dia sendiri, dan itu that is the basis of economy lah. Benda yang kan? Bagus lah, benda yang bagus lah. Dan rakyat Malaysia ni pun kita tengok ada banyak ciri-ciri Islamik yang bagus, which is asal ada tabung je nak bagi, asal ada derma je bagi. InsyaAllah. Sangat pemurah. Ramai jual tisu, ramai. Asal ada skamer je pun tak ada nak masuk. Asal banyak kaya skamer kat Malaysia ni. Sebab rakyat Malaysia pemurah hati. Sebab rakyat Malaysia ni pemurah. But if I can add a little bit on that. In fact, sebenarnya kat Malaysia pun SME 97% betul tak? SME membentuk 97% daripada industri kat Malaysia ni SME. Okay. So SME ni backbone lah. Business kan, industrial. Betul, betul. Banyaknya memang bukan syarikat besar-besar lah yang punya kedai runcit ataupun just company-company kecil-kecil 5-10 staff kan.
Tapi ada banyak, of course, kerja tu tidak pernah selesai lah kan. Dari segi performance, ada banyak lagi benda yang kita kena belajar, improve kan. Sebab ekonomi ni bukan benda yang, dia bukan apa? Ada penghabisan. Dia tidak pernah habis kan. Dan ekonomi ni bukan sekadar kita faham, kita tahu je. Kita bukan, kita pandai, contohnya kita pandai apa? Kita pandai coding, boleh buka company coding. Dia tak boleh, dia bukan macam tu. Ekonomi ni ada, ada maknanya kita kena kerja bersama dengan orang. Macam mana kita organize diri kita sendiri kan. Dan dari segi roh dia pun, yalah, kita tahulah banyak, banyak isu-isu, contohnya orang ambil rasuah kan. Benda-benda macam tu masih lagi banyak kita kena work towards lah. So boleh tengah-tengah lah. That's why study of economics pun disebut sebagai social science kan. Yeah. Dia adalah sejenis arts lah orang kata kan. Dia bukan, dia bukan numbers lah. Dia bukan satu tambah satu jadi dua. So dalam kereta tu tak boleh lah. Tiga darat lima berapa. Tapi ini komoditi ni nak letak mana? Apa semua lah. Sepatutnya lah kan. Cuma lah, kalau saya boleh masuk eh. Bila kita nak bincang pasal ekonomi ni, especially ekonomi Malaysia. Maklum kita semua tahu Malaysia ni di antara ekonomi majoriti negara umat Islam yang agak berjaya. Kita ada pemain di Teluk Tengah. Di Timur Tengah. Itu negara-negara yang kita panggil oil country lah. Yang mana ekonomi mereka kaya sebab ada oil yang banyak. Saudi Arabia dan sebagainya. Di satu sisi yang ujung lagi, kita ada negara-negara umat Islam yang ekonomi dia sangatlah miskin. Macam contoh negara di Djibouti. Marah orang Djibouti eh kalau tengah ni. Tak apa. Ataupun negara-negara Afrika, negara dan sebagainya. So, bila orang nak kata, okay, ekonomi Islam ni macam mana? So, susah dia nak judge. Ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang kat tengah-tengah. Macam kat Malaysia, so-so lah kan. So boleh tak Ikhmat tolong kongsikan kepada kami dan pendengar, sebenarnya ekonomi Islam ni macam mana? Dan uniknya Malaysia ni, dia ada dua sistem. Satu sistem Islamic Finance. Satu sistem conventional banking. Yang mana nak tak nak, ialah ekonomi ni dia besar. Tapi banking tu pun adalah satu elemen major kan dalam sebuah ekonomi. So how do we think about Islamic economy in a country like Malaysia? Dan adakah hakikatnya lah, so masuk jugalah soalan yang panas kan. Adakah hakikatnya negara kita ni memang dah mengamalkan Islamic finance tu sendiri dalam keadaan, yelah, kita ada dua banking system lah. Yep. Macam tu. Itu soalan yang besar juga. Ada dia ada dua part kat situ. Ekonomi Islam dengan finance Islam. Perbankan Islam. Okay, ekonomi Islam dulu. Ekonomi Islam ni, saya sebenarnya tak suka pakai perkataan ekonomi Islam, political Islam ke, ataupun apa-apa yang Islam lah. Bukan tu. Label lah, label tu kan. Label tu. Sebab apa? Sebab jangan kita, cut kat sini ya. Dia kata ni orang liberal. Tolong editor. Bila kita kata ekonomi Islam, kadang-kadang dia membayangkan ada satu contoh bangunan, nama dia nama Arab. Kan? Nama Arab, apalah. Al-Falah. Al-Falah kan. Company Al-Falah Sendirian Berhad ataupun Andalusia. Ataupun Makatul Mukarramah kan. Macam tu baru Islam, lepas tu semua orang dalam tu pekerja dia pakai songkok, pakai kopiah. Kan, perempuan pakai purdah, dan itu ekonomi Islam. Sebenarnya dia bukan macam tu. Kan? Saya lebih suka bercakap tentang ethical, apa, Islamic ethics dalam ekonomi. Iaitu akhlak Islam dalam ekonomi, akhlak Islam dalam politik. Sebab apa? Sebab setiap bidang tu, baik dia politik ke, dia ekonomi ke, dia ada dia punya logik dia sendiri. Kan? Contohnya apa? Apa objektif politik? Sepatutnya, yang sepatutnya. Dia memang satu je. Maksudnya dari Islam lah. Maksudnya apa objektif politician? To govern human. Good governance. Good governance second. Yang pertama nak gain power. Kalau mana-mana politician pun dia akan gain power kan, that's the job description, itu kerja dia kan. Yang membezakan dia ialah ethics politician tu, sama ada Islam atau tidak. Politik macam tu lah, kita analyse politik macam mana pun dia memang nak gain power. Sama juga dengan ekonomi ni, apa objektif business? Is to get profit untuk mendapat untung, make money, jadi lebih efficient kan. Dalam ekonomi ni, dia tak boleh lari daripada tu. Memang kena buat profit, memang kena jadi efisien daripada orang lain. Kan? Dia tak boleh
dia tak semestinya kata jual ayam sembelih baru ekonomi Islam. Tapi dia make loss. Tapi make loss rugi dan tak efisien. Apa tanah ataupun dia guna tanah banyak-banyak tak efisien kan. Menghabiskan resources kan. Membazir dalam dia buat perniagaan ayam tu. Jadi ekonomi Islamic ethics dalam ekonomi tu yang penting. So kalau adakah terdapat Islamic ethics dalam ekonomi tu, kita kena tengoklah sama ada dia layan, contohnya pekerja dia kena layan dengan baik kan. Jangan overwork kita punya staff, bagi dia kerja sampai jangan bagi dia kerja banyak-banyak tapi tidak membayar dia. Personal experience ya? Ada kawan. Okey, faham. Atau okey, dari segi Islamic ekonomi, dari segi Islamic finance and banking pula. Dah tentu-tentu dah ada yang haram kan, which is jangan ambil riba lah. Jangan ambil riba tu, adakah kita telah buat benda tu? Kita telah buat. Kita tak boleh kata Islamic ekonomi apa Islamic finance and banking ni buat riba. Sebab dia memang tak ambil riba lah kan, dia by menggunakan kontrak itu dan ini, akad itu dan ini dia tak ada riba lah kan. Tapi adakah dia Islamik? Itu yang kita kena tengok, adakah dia betul-betul Islami. Maksudnya bila dia bagi pinjam duit kepada orang tu, adakah dia memeras kan, dan orang tu berada dalam keadaan yang sangat tertekan dan sebagainya. Jadi benda-benda tu yang kita kena tengok kot. Tu orang marah tu orang cakap apa, nama je Islamic finance tapi apa profit rate lagi tinggi daripada lagi tinggi kan? Betul. If I can interject juga, so Alalang dah sebut pasal Islamic banking ni, so how do you explain to people yang menuduh ataupun yang sering mengatakan bahawa Islamic banking ni lah backdoor riba sebenarnya? Okay, kita boleh pakai balik tadi perumpamaan politics tu ialah politics kan, economics tu ialah economics. Tak kisahlah Islam ke apa, semua orang akan kena buat profit, kena efisien. Politics pun semua, tak kisah Muslim politician ke, Jewish politician ke, dia nak get power. Banking ni apa dia punya? Apa dia punya the whole reason dia ada? Make profit sah. Untuk membuat profit daripada lending daripada meminjamkan duit kepada orang. Jadi panggillah dia Islam ke, panggillah dia Jewish finance ke, Christian finance ke, dia punya business model dia sama. Selagi mana business model dia ialah lending untuk mendapatkan profit, dia akan menghadapi benda-benda yang sama, akan pakai operasi yang sama. So, having said that, dalam Islam ada ke membuat keuntungan daripada meminjamkan duit kepada orang sebenarnya? Ini tricky lah. Kita kena tanya ulama ataupun ekonom. Bagah, penasihat-penasihat syariah kan. Budak aku bagi nasihat, budak ni nak sailah macam tu. Ini punya kereta pakai apa eh? Banking Islamik kot. Tapi tanya macam-macam. Dia tadi gurau-gurau. It's very interesting topic kan? Betul. Just for the sake of knowledge kita punya audience lah. Ni kita kena tanyalah economic history kan. Economic history tadi apa? Kalau bukan banking, ada ke cara-cara lain? Maksudnya kalau sebenarnya dalam Islam, boleh ke kita buat keuntungan daripada meminjamkan duit kepada orang? Sebab asalnya banking ni tadi adalah lending. So bila kata Islamic banking, maknanya you make profit from lending money to people but Islamically. Ataupun istilah lain kita kata, adakah business model ni Islamik? Business model membuat duit berdasarkan meminjam. Dia ni Islamik tu at the first place. Ya, yeah, betul. Saya rasa ini isu-isu fundamental yang orang jarang bincangkan lah. Dia bincang dari segi dari segi hujung. Surface. Tu. Dari segi yang paling hujung sekali. Contohnya, contohnya lah kita beli ayam dekat pasar kan. Sembelih tak sembelih? Kan? Tak sembelih tak sembelih tu dah hujung dah. Yalah, maknanya orang sibuk hujung kan. Dia tak tanya pun ayam tu dia tak tanya ayam tu makan dedak ke ataupun dia makan najis khinzir contoh. Extreme gila contoh. Tak nak kena bagi extreme kalau nak faham kan. Ayam tu macam mana? Ayam tu sementara dia dalam reban tu, reban dia padat. Selesa ke tak selesa ke dia terdedah kepada penyakit ke tak, sihat ke tak sihat. Dia makan ni, sos dia ni beracun ke tak beracun, elok ke untuk ayam. Kan? Yang kita bincangkan ni hujung sembelih sub. Memang sembelih tu kita no issue kan. Memang kita nampak orang yang jual kat pasar tu, orang dia sembelih kan, orang sembelih ayam lah. Tapi sebelum-sebelum ni, adakah patut kita makan ayam tu kalau dia sembelih
tapi pada masa yang sama dia eat chemical food. Unethical lah. Unethical and cara dia dibesarkan tu tak baik dan tak baik untuk badan kita. Mm-hmm. So yang belakang-belakang yang kita patut bincangkan, the business model in the first place, adakah bagus atau tak bagus ataupun ada ke tidak dalam Islam? Dan saya tak boleh jawab lah tu sebab saya tak ada. Kenapa saya tanya kan? Sebab ramai orang kata banking ni dia macam sesuatu perniagaan yang mengkayakan yang kaya, memiskinkan yang miskin. So dia adalah satu benda yang macam seolah-olah establishment yang zalim, yang akhirnya menguntungkan sebahagian orang yang betul-betul ada duit lah. Tapi ia terpaksa meminjam untuk kelangsungan kehidupan, nyata kehidupan. Terpaksa. Adakah benda tu sendiri Islamik? Ataupun memanglah kalau kita cerita dalam keadaan darurat, semua benda kalau darurat ni babi pun boleh makan kan? So tak payah cerita pasal darurat lah. Kita nak cerita benda fundamental tu sendirilah. Yep, yep. So saya rasa ni memang soalan ni sangat bagus, sangat kena. Okay. Nak cerita, kita pergi sikit kepada Operation Bank lah. Silakan. Ni kertas. Nak buat magic eh? Macam bank? Ada, maksud tak ada, maksud ada. Macam personal je. Sorry. Saya pun persegak. Sorry. Okay, agak-agak lah. Penonton kat rumah boleh jawab dan juga host kita. Agak-agaknya duit kertas dengan duit shilling yang ada dalam poket kita ni, berapa persen daripada total duit yang ada dalam Malaysia? Total duit daripada dalam Malaysia? Yep. Berapa banyak yang dalam bentuk kertas? Berapa banyak dalam bentuk kertas atau shilling? Sekarang banyak cashless tapi tak apalah kita show yang Cik Gabana dulu lah. 7%? Saya rasa 2%. Betul, dia lah lebih kurang 5% ke bawah. Oh, tengah-tengah. 5% ialah kertas dan shilling dan benda-benda lain yang ni lah. Kertas dan shilling lah, physical money. Lagi 95% tu apa benda? Lagi 95% ni ialah duit yang dicipta atas angin. Macam mana bank cipta duit atas angin? Macam mana boleh duit cipta atas angin kan? Macam pelik, macam mana boleh buat magic? Memang bank hari-hari buat magic. Okay. Kita pergi kepada, mula-mula kita pergi kat bank lah. Okay. Katakan Rofa masuk dalam satu bank, kan nak beli, saya nak beli MyV, saya nak pinjam RM50,000. Kan? Saya pun sebagai bank officer ni, banker ni, dah pakai smart banker lah kan. apa yang dia buat bila orang nak pinjam RM50,000 tadi? Adakah dia akan buka satu tabung, tengok dalam peti besi dia, oh ada RM50,000 boleh pinjam. Dia tak buat macam tu dan dia takkan buat. Yang dia buat ialah dia tengok Brofa ni boleh bayar ke tak? Gaji stabil kan, ada apa kerja tetap dan sebagainya. Dia terus key in RM50,000. Dalam komputer dia tu? Dalam komputer dia terus key in RM50,000. Okay, Brofa sekarang ada RM50,000. Tanpa tengok tabung pun eh? Tak payah, memang tak perlu ada tabung pun. So boleh jadi tak kalau memang dalam tabung dia tak ada duit pun? Tapi dia key in je RM50,000. Memang tak, selama ni memang tak ada duit pun. Oh. Duit tu yang dicipta atas angin tu. Itu yang dicipta atas angin. So Brofa pun dapat RM50,000 dalam deposit dia. Kan? Ada RM50,000. Automatic. Dia panggil keyboard money. Okay. Keyboard money. Keyboard money. So bila keluar dari bank, pergi pula Prodoa. Kan? Brofa pun kata nak beli MyV RM50,000. Betul. RM50,000 tadi akan transfer kepada Prodoa. Prodoa akan bayar gaji orang dia. Pekerja dia bayarlah benda-benda lain dan sebagainya. So, daripada mana datang duit tu tadi? RM50,000 tu is purely out of computer money. Lah. Computer money, keyboard money. Dengan assumption yang Brofa boleh bayar balik RM50,000 plus profit rate. Betul. RM50,000 plus profit rate Brofa boleh bayar balik. Okey, jadi dia adalah peminjam yang sah dan baik. Okey. Balik kepada soalan tadi, macam mana benda ni boleh menyebabkan yang kaya jadi lagi kaya? Okay. Siapa yang boleh pinjam ni daripada bank yang boleh ambil money out of thin air ni? Orang yang ada kemampuan untuk bayar balik lah. Orang yang ada kemampuan untuk bayar balik. Kan? Kalau kita ni katakan gaji contohlah penyapu kan, tukang sapu sampah. Gelandangan. Adakah kita boleh masuk dan kita pinjam? Kita will never get a loan. Orang-orang macam Brofat yang apa yang T20 yang T10 yang saya beli Lambo. Maybe tak main lah. Jadi dia yang boleh dapat loan, dia yang boleh beli property, dia yang boleh flip property. Dan dia memang akan semakin kaya. Orang yang ada capital lah maksudnya. Orang yang ada capital ni dan berupaya, dia bukan ada capital pun, dia berupaya untuk dapat capital. Dia yang akan dapat
keuntungan, boleh buat untung macam-macam. So, dia akan bertambah kaya kan? Dia akan bertambah kaya. Okey, dan pada masa yang sama, sebabkan duit ni dibanjirkan, kan? Duit ni sebenarnya tak ada. Dia dibanjirkan. Apa jadi dekat harga barang? Naik. Akan naik, kan? Sebab inflasilah. Duit terlampau banyak. Barang, ayam semua, ikan banyak tu je. Inflasi barang akan sentiasa naik, sentiasa naik. Orang yang kaya tadi boleh beli harga, sebelum harga dah naik, dia punya gaji dah naik dulu. Orang miskin ni dah lah tak dapat loan, tak boleh nak buat apa. Yang dia yang tinggal kat dia, harga barang naik je. So no wonder lah. Inflation lah. No wonder orang yang miskin semakin miskin. This is very very interesting, Bapa. So from that point, Rika saya cakap sebenarnya yang menyebabkan inflasi ni, dia kata bermula daripada pinjam-meminjam atau banking lah. Betul, betul. Okay. Just, tidak ada benda lain yang begitu konsisten dan begitu menyebabkan inflasi selain daripada credit creation ataupun membuat duit atas angin ini. Sebab apa yang saya faham, selama ni diajar di dalam kelas, tabiat duit ni dia ada, sorry lah bahasa teknikal sikit lah, present value, future value. Yep. Dan dia ada inflation lah yang akan memakan future value tu lah kan. So sebab tu kita kena ada interest rate. Sebab kalau tak ada interest rate, duit kita ni akan dimamah inflation. Padahal penyebab inflation tu sendiri adalah interest rate dan bank. Betul. Dia kata sebab tu kita kena ada interest rate pula. Macam mana pula macam tu? Yang Brofa cakap tu make sense, yang cakap lagi satu tu mengapu. Sebab in the first place, yang menyebabkan ada inflation ni ialah cheap credit dan duit ni boleh buat suka-suka hati lah. Tapi, sebab, sorry. Cuba tengok, kalau siapa rajin boleh tengok British punya money, British coinage. Selama lebih kurang 300 tahun daripada tak silap 1600 sampai 1900, harga barang hampir tak berganjak ataupun berganjak sangat sikit. Sebab apa? Sebab dalam masa 300 tahun tu? Ya. Bayang 300 tahun your money ataupun kita punya value sama, harga barang sama. Hari ni beli kambing RM500, lagi 300 tahun RM500 juga. Sebab apa? Masa tu dia punya apa, duit ni, nilai duit ni terpancang. Kepada emas. Kepada emas. Okay. Kepada emas atau perak lah. Okay. So dia tak ada banyak ruang untuk duit tu dikembangkan dengan belun lah. Tapi sekarang ni dah tak ada lagi benda yang memancang duit tu. Government dan banks boleh buat duit sesuka hati. Memang kita akan sentiasa nampak inflasi lah. Okay. Okay. In terms of factual and historical facts, adakah ia bermula daripada tindakan Amerika memisahkan gold, decoupling gold daripada duit? Itu hujung. Itu dah hujung dah tu. Itu kira apa, kemah tu dah terangkat, terangkat kan. Alas sekali, tu dia terbang lah. Tapi angin tu dah datang lama dah sebelum tu. At least 100 years before. Maybe kita boleh beralih sikit kepada soalan. Sebab Iqmal dah bagi macam satu framework tentang Islamic banking, which is very interesting sebenarnya. Kita ramai dah dengar from this perspective. So Iqmal tadi masa introduction ada cerita dia pernah kerja dengan economic sector. Okay. And then our previous discussion tadi kita dah sebut pasal harga barang naik. Kat Malaysia ni itulah benda yang paling orang kata topik paling hangat ni. Lihat ekonomi. Harga barang naik kan. Sikit-sikit harga barang naik, telur turun 3 sen, heboh satu. Sekarang diesel dah angkat subsidi. So Iqmal, from your own experience and your own observation, bagaimana sebenarnya polisi ekonomi dan Malaysia dan kewangan di Malaysia ni digubal? Apakah pertimbangan-pertimbangan ataupun pemberat-pemberat yang bank negara ataupun kerajaan Malaysia really consider? Okay. Dia punya perbincangan ni panjang lah kan, dan tadi tak nak lah terlampau teknikal. Sebab nanti orang tak faham. Kita nak bagi orang faham betul. Kita nak bagi orang faham. Okay, dalam bukan saja Malaysia tapi dalam mana-mana negara yang agak demokratik lah, maksudnya dia kena orang ramai mengundi kan, setiap government yang demokratik sekarang ni dia tidak boleh afford untuk ekonomi dia sakit, dan dia tidak boleh afford untuk ekonomi sakit dan orang contohnya orang tak ada kerja ataupun ekonomi Malaysia sikit pun tak boleh. Sebab takut kalah. Takut kalah. Mana-mana government yang membiarkan recession ataupun membiarkan unemployment, ekonomi meleset sikit pun dia akan tertendang keluar lah daripada pejabat dia kan. So secara general, secara umum ya, setiap kerajaan akan berusaha untuk memastikan ekonomi tu sentiasa up je lah. Macam kita, okay, nanti kita pergi kepada analogi demam.
Sentiasa up maksudnya, nombor satu dari segi belanja kerajaan tu sendiri, kerajaan akan sentiasa kena pump duit. Pump banyak atau pump sikit tu dia punya perbezaan dia lah, tapi semua pump. Dan pump ni tak kisahlah, dari meminjam, kalau tak ada duit kena pinjam lah. Dan kebanyakan government sekarang ni dia memang akan meminjam. Kan, dia akan belanja lebih lagi daripada cukai dia. Itukah yang dimaksudkan dengan fiscal deficit? Itu namanya fiscal deficit, okay. Kita panggil pump duit lah. Dan dari segi bank negara pula ataupun financial institution, dia akan sentiasa memastikan cheap credit, cheap money. Interest rate rendah, orang boleh buat loan sebanyak-banyaknya supaya keadaan ekonomi tu terus berkembang, terus ada je aktiviti. Dia tak boleh biarkan recession tu sebarang kemelesetan langsung. Ataupun pemikiran dia macam tu lah. Sebab kenapa benda ni bagus ke tak bagus? Bagi saya benda ni tak bagus lah. Sebab kita boleh tengok ekonomi ni macam orang juga. Kita manusia perlu demam tak? Perlu demam. Kita perlu demam sebab nak bagi time untuk sel darah putih kita bertindak kan, untuk antibody buang, naik. Antibody naik, buang bahan-bahan kotor daripada badan, berpeluh kan. Apa yang kita tengah buat dekat ekonomi dunia sekarang ni, apa mana-mana kerajaan tengah buat ialah jangan demam. Bukan Panadol. Panadol ke paracetamol ke steroid ke apa-apalah. Jangan demam. Jangan bagi ada ruang untuk berpeluh tu. Tak tabii. Kita hanya suppress je simptom-simptom tu. Lama-lama dia akan makin teruk. Bila penghujung dia makin teruk tu kita tak tahu. Tapi simptom dia hanya suppress. Dia tidak hilang. Jadi ekonomi yang apa? Bila kita bagi pump duit banyak kan? Pump duit, lepas tu loan pun senang buat. Jadi mana-mana company yang tak efisien pun akan terus berleluasa. Banyak benda-benda yang tak sepatut ada kan, jadi sangat tidak sihat lah kan. So kalau you boleh give your own personal opinion, Malaysia ni di ekonomi sakit dia kat mana? Banyak sakit dia. Sebab kita tengah surprise kan? Ya. Yeah. Tapi maknanya dah berasa ataupun macam mana sebenarnya? Mungkin ada tumor tapi belum cancerous lah? Belum malignant lah. Ya. Yeah. Tapi sooner or later kalau tak buat apa-apa yang kan? Yeah. Tapi itulah Iqbal, kita katakan kita sebagai orang Islam, kita yakin dan percaya bahawa apa sahaja yang telah ditetapkan dalam Islam tu, itulah solusi kepada semua hal. Yep. Solusi kepada semua benda. Kalau betul apa yang Iqbal katakan ni, dia macam kontradik sikit. Sebab kita ada Islamic finance. Kita, in fact kalau saya boleh kongsikan dalam data GIF. GIF ni Global Islamic Finance Forum. Malaysia number one. 10 tahun lepas Malaysia nombor satu dalam dunia dari sudut ranking Islamic Finance. 10 tahun lepas? Tahun ni? Tak, sepanjang 10 tahun. Oh, okay. Kita kekal nombor satu. Lah. Nak kata kalau boleh ukur skala paling Islamic Finance apa tu? Kitalah. So macam mana saya nak fikir, siapa yang salah sebenarnya? Islamic Finance yang salah ke? Iqbal yang salah ke? Ekonomi yang salah ke? Ataupun semua yang salah sebenarnya? Macam mana kita nak faham? Apakah peranan Islamic Finance kalau macam tu? Dia simple je. Ha. Kalau kita makan ubat tu tak baik-baik, maknanya dia bukan ubat lah. Masya-Allah. Kan dia kita, ataupun dia tu tak boleh disembuhkan. Ataupun dia mungkin racun. Sebenarnya. Mungkin dia bukan ubat sebab kita expect dia makan sihat, makan sihat. Tapi tak, kalau problems tu getting worse, maknanya dia bukan ubat. Kan? Okay. Saya perlu hold Iqbal atas statement tu lah. Yeah. So, kenapa? Sila ceritakan kenapa ubat yang dia kata ke ubat tu Bukan ubat ataupun racun. Sama macam yang saya cerita tadi, nature dia tu ialah credit creation kan. Dia membuat duit atas angin dan memberikan loan kepada orang atas profit kan. So sebabkan business model dia sama, jadi dia punya impact dia sama macam banking. Dan impact daripada banking ni, kita tengok mana-mana satu dunia pun sama je. Orang kaya makin kaya, orang miskin makin miskin, chronic inflation, apa lagi, indebtedness kan. Bukan saja orang ramai ni. Orang ramai ni dah memang sesak sampai sini dah kan, nak bayar loan. Kerajaan sendiri pun chronic indebtedness. Kerajaan mana-mana pun tak mampu nak bayar balik. So kalau kita tengok dia punya simptom dia semua tempat sakit kan. Mungkin
sebab virus ni adalah virus yang sama lah. Okey, maksudnya nama berbeza mungkin. Nama berbeza. Satu profit rate, satu interest rate. Tapi di belakang nama-nama tu, dia cara dia bekerja tu, ubat tu bekerja adalah sama. Ubat dia sama. Ha. Mungkin Pfizer satu, AstraZeneca satu. Tapi dia bukan rival lah dia. Kena ni eh. Tapi dia bukan rival. Dia same business model. Bila Fah sebut tadi kan, Malaysia 10 tahun nombor satu kan. Sebab itulah Hong Leong pun ada Islamic, UOB pun ada Islamic kan. No offense to all these banks. They are good banks dari segi good governance and all. Tapi maknanya when it comes to profit, making profit, siapa tak nak kan? Okay. Mungkin kita cuba mendalami lagi lah benda ni eh. Ikmal berada dalam Departemen JDM eh, Jabatan Dasar Menteri. So kalau yang saya faham, so Jabatan Dasar Menteri ni lah yang bertanggungjawab untuk menasihati biar negara secara keseluruhan lah. OPR ni nak mana? Naik ke? Turun ke? Betul. Sebenarnya betul. OPR ni dia konsep riba ke? Ataupun adakah dia satu konsep yang Islam, boleh ke diislamikan konsep OPR ni? Ataupun memang OPR tu sendiri adalah racun? Kita katakanlah. Dia ibu riba. Dia ibu kepada riba. OPR betul? Tu ibu kepada riba. Okay, sila explain. Boleh cerita sikit? Okay, kita sambung sikit tadi. Cerita ni dah cantik dah. Cerita dia sambung kepada macam mana bank buat duit kan. So mungkin bila saya cerita bank boleh buat duit atas angin kan. Mungkin semua orang tanya, habis tu dia boleh buat je lah suka-suka hati dia. Hari ni bagi 1 bilion, esok bagi 2 bilion kan. Dan tak terhad lah. Tapi sebenarnya bank ada had dia. Okay. Bank ada had kepada berapa banyak profit yang dia boleh buat. Dan profit dia ialah bank akan charge kita 4% kan? Katakan ha. Ada bank dia, bank sama-sama sendiri pun dia akan berminjam. Bank pinjam kepada orang ramai kan, katakan 4%. Bank sama-sama sendiri pun dia berminjam atas ada beberapa sebab lah. Dan rate ni lagi rendah. Rate ni katakan 3.5%. Kalau dia tak boleh pinjam sama-sama bank, dia kena pinjam daripada bank negara. Bukan government, bank negara. Bank negara ni ialah last sekali last resort lender option untuk dia meminjam. Dan rate paling rendah ialah di bank negara, which is OPR, 3%. Jadi rate dia meminjam tu tidak boleh lagi rendah daripada OPR. Okay. So apa jadi bila bank negara dia naikkan OPR, katakan daripada 3 jadi 4, semua benda-benda lain ni kena naik. Dia macam bank negara ni harga borong, ni harga orang tengah, ni apa peraih, ni harga retail lah. Harga retail lah. So bila harga borong naik, bila harga borong naik, harga retail akan naik. So bank negara yang menentukan kadar OPR. Kadar OPR tu sahaja yang menentukan orang ramai ni dapat loan berapa persen. Itu main dia. Dia tak ada tengok emas ke, tak ada. Itu main dia. Semua interest rate, semua kadar riba dalam Malaysia ni akan berpandukan kepada kadar ibu riba, iaitu OPR. So menarik kat situ. So persoalan saya, kalaulah bank negara kosongkan OPR rate tu, seperti mana pernah berlaku di Jepun. Di mana dia punya equivalent OPR rate dia kosong kan? Yep. 0%. So itu dikira tak ada riba lah ke? Macam mana kita nak tahu? Mungkin tak ada riba lah kot. That's an interesting punya ni. Ataupun takut bila tak ada interest rate tu, semua orang meminjam happy-happy dan tapi jadi tak tahu sebesar. Bank akan kena something lah. Bank akan kena something lah. Harga borong. At least ibu dia tak bertanggungjawab dah. Sebab apa? Sebab saya pernah buat kajian dalam bank negara. Saya di antara salah satu task force yang dipertanggungjawabkan untuk melihat ZBL. ZBR. Zero bound rate. Zero bound limit. Maksudnya paling bawah mana OPR ni boleh pergi sebelum semua benda ni tukar langgang. Memang sekarang dah tukar langgang dah. Tapi paling bawah mana kan? So menariklah persoalan tadi. Kalau macam dikosongkan rate tu, wah dah tak ada riba lah. Adakah itu Islamik? Dan sebagainya. Campur lagi kita dalam Islam ni kita tengok maqasid syariahnya. Yep. Bukan sekadar nombor kan? Sebab yep, of course orang kata okay profit rate zero. Oh dah Islamik ni pinjam 1,000 dapat 1,000. Tapi adakah itu yang dikatakan roh Islamik itulah? Dia bukan rate saja eh. Dia bukan rate saja, tapi duit tu sendiri ada sandaran ke tak ada sandaran. Okey. Itu yang wang kertas tu dah so, tadi ah. So dia banyak benda lah. Tak, kertas tu pun bukan sandaran. Kertas tu ialah hanya fiat. Fiat dia adalah apa? Dia adalah
kata-kata kerajaan yang berada atas kertas tu je. So maknanya untuk menjadikan satu tu Islami, banyak benda lah kena buat dan banyak benda kena tengok. Banyak benda kena buat. Tapi kena, yalah, adalah step-step ke arah dia. Rofa, sembang pasal ni memang shock kan? Memang kita, kalau kita bertiga ni semua background memang shock kan? Memang boleh pergi betul-betul dalam. Tapi maybe kita take short break dulu. Boleh. Untuk kita, orang kata, ambil angin dulu lah. Okay, kembali kepada selepas break ini nanti. Selamat kembali ke podcast Iman Sekejap. Perbincangan tadi memang orang kata very deep lah, Prof. Saya sebagai orang background ekonomi sangat-sangat enjoy. But saya harap penonton-penonton kita, audience-audience kita dapat apa ni, appreciate lah. Dan sebelum tu, iklan sekejap. Kita kalau boleh, sangat berharapkan lah kita punya audience, kita punya pendengar boleh subscribe dan share kita punya episod-episod, especially episod khas ni, sebab kita nak make sure message-message baik yang kita bawa dalam Iman Sekejap ni tersebar dengan lebih luas. Okay, Kemal, back to our discussion tentang Islamic banking apa semua kan. Ada satu argument ni, dia kata daripada kita meminjam konvensional, baik kita go to Islamic banking. At least ada some apa ni, solution lah, ada alternatif. And kalau bukan orang Islam nak support, siapa lagi nak support? So what's your take on that? My take on it eh, saya suka keluarkan kata-kata pendek, saya suka cakap benda-benda pendek. So my answer, my response to that is why kill yourself? Kenapa, okay. kenapa nak bunuh diri sendiri untuk dapatkan loan tu? Kan? Maknanya, okay, fine. Kita memang kadang-kadang memerlukan kepada financing. Saya mengaku bahawa susah untuk kita dapatkan, untuk kita beli benda-benda yang besar ni tanpa financing. Kan? Rumah ke ataupun kereta. Tapi untuk diri kita sendiri, kita ambil lah, kita adakan satu pengurusan kewangan yang agak konservatif lah. Konservatif ni maksudnya apa? Pergi tanyalah mana-mana financial advisor, dia akan sarankan hutang-hutang ni semua, hutang kereta, hutang rumah semua Eliminate atau rendahkan. Jangan lebih daripada, Ikut keperluan, jangan lebih daripada 30% gaji. Kan? Kalau gaji RM5,000, RM1,500 je lah yang boleh untuk hutang. Kan? Kita boleh afford, contohnya Beza. Kenapa kita nak pergi sampai Honda City? Why kill yourself? I wanted to say about that. Of course, akan kena kecam. Yang sebenarnya keperluannya adalah untuk pergi daripada point A to point B. Betul. Dan kita boleh naik apa ni, king of the road, maybe. Tapi kita choose to buy Civic, for example. Yeah, dah menambah beban pula. Walaupun bank akan bagi. Dari apa, bila dia tengok profil kita, dia boleh bayar ni, mampu kerja bagus dan sebagainya kan. So betul. I like that point lah. Dan kenapa kita nak, kita ni sebenarnya over consume eh? Yeah, over consume, terlalu banyak. Over consume but under nourish. terlalu banyak beli barang, terlalu banyak makan tapi kurang zat. So ini terjadi baik dari segi makanan ke, dari segi pakaian, kita memang beli benda yang kita memang tak perlu. Mm-hmm. Kan? So contohnya sekarang ada banyak, contohlah SP. Kita nak cerita apa, Samsung Pay. Orang ingat dia bayar apa lama tu, ingatkan untung. Dia tak sedar sebenarnya dalam tu ada interest rate. Kan? Bila bayar lebih. Wah, macam pukulan kat diri sendiri lah, Rufa. Balik ni kena review balik lah. Satu sisi yang saya rasa mungkin ramai orang tak betul-betul beri perhatian lagi, ataupun mungkin produk ni tak available lagi lah secara meluas. Sebab kalau financing, ia adalah peminjaman kan? Sebuah peminjaman. Macam mana lah, apa pandangan Ikmal bagi mereka yang mengatakan, okay, instead of financing, berkata kita share the equity. Yep. So kat situ ada pertanggungjawapan terhadap pemilikan. Untuk audience kita faham. Okay. Apa maksud share equity? Saya serahkan pada pakar je lah. Okay. Itu soalan saya. Macam mana pula dengan pilihan equity, konsep equity ni? Okay, kalau yang saya faham, apa yang Rufa cakap ni, share equity ni maksudnya sama-sama tanggung lah. Kan? Katakan nak beli kereta. Nak beli kereta. Okay. Kita bagi 20%. Bank bagi 80%. Ataupun kereta Myvi tadi lah, kita bagi RM20,000, bank bagi lagi RM30,000 kan. Dan selagi mana kita tak bayar kita punya share tu, kita akan tetap 20-30 macam tu kan. Kalau Myvi tu kita jual dan rugi, bank kena tanggung lah. Sama-sama tanggung. Sama-sama tanggung lah kan. Bagi saya ini
at on the surface level kita bincang dari daripada apa idea dia saja, saya rasa lagi bagus daripada sekarang ni. Sekarang ni who's in their right mind lah, bank mana yang bank nak, mana yang nak buat kecuali Brofa buat bank lah. Betul. InsyaAllah kita boleh. Tapi itu pun masih, adakah dia menggunakan business model yang sama? Dia okay, tak ada lagi lah new creation of money, itu semua tak ada lah. Okay, kalau assume kita guna sistem tu apa new creation of money tak ada dan sebagainya. Dan dia duit tu memang ada dan dia bagi pinjam dan dia share kan. Bagi saya itu lagi bagus sebab dia dia akan memastikan risiko yang orang tu ambil bukan terlampau besar kan, dan dia sama-sama tanggung kalau apa-apa hal. Bukan macam sekarang ni untung dia untung, rugi pun dia untung. Rugi pun dia untung. Bukan rugi dia, untung. Dia tak apa-apa kan. Rugi dia dapat kereta. Maksudnya orang tu tak mampu bayar, kereta tu dia ambil kan. Ya. Yeah. Sen dia boleh jual. Very quick one, sebab kita pun sebenarnya dah agak lama. So saya yakin ramai orang kat luar sana dia punya kefahaman macam saya sebelum ni. Bila kita sebut Islamic banking atau Islamic financing, yang terbayar dalam kepala apa tau? Bank beli dulu, contoh bank beli dulu kereta tu. Maknanya kereta tu dah jadi aset bank. Kita bayar balik kepada bank and slowly kita akan own the asset. Is that salah satu konsep yang ada sekarang? Itu pertama. Yang kedua, orang duk kata oh, kita sebenarnya beli apa komoditi, beli kelapa sawit, beli minyak apa semua tu kan. I mean, I don't know. Maybe boleh komoditi murabaha. Ni mungkin orang yang banking dan ustaz-ustaz marah apa tak setuju. Tak apa, dia tak tengok apa-apa kasih. Tapi setahu saya, sefaham saya, benda ownership tu maksudnya bank beli dan jual kat kita balik tu dia hanya sekejap je, duduk atas akaun dia sekejap je. Syup, lepas tu dia terus transfer kat kita. Untuk bank tu dia tidak memiliki apa-apa. Tengoklah buku dia pun. Tengok apa bank statement, balance sheet dia, mana ada aset dia, rumah ke ataupun bangunan, mana ada. Yang tinggal adalah loan tu saja. Loan tu saja dia punya aset. Dia punya, dia tak bertanggungjawab ke atas aset itu. So mungkin bagi yang belum biasalah kan dengan term-term yang ni, minta maaf lah kan. Tapi apa yang kita cuba nak sampaikan kat sini adalah dengan mudahlah. Saya harap penonton nampaklah yang sebenarnya at the very basic sebenarnya isunya adalah bukanlah terhadap Islamic finance ataupun conventional finance tu sendiri kan. Sebab at the end of the day, kedua-duanya tu masih lagi berdiri di atas sebuah business model yang sama. Yeah. Money creation, out of thin air dan sebagainya lah. Dan benda tu sendiri tak Islamic lah kan. Dan kita juga ada membincangkan tentang apa alternatif yang kita boleh cuba dapat kan. Cuma soalan saya kepada Kemal lah kan. Macam mana kita nak ubah sistem? Sistem yang dijaga oleh bank negara. Sebab tu Encik Kemal keluar bank negara. First kena keluarlah daripada sistem kan. Saya pun keluar bank negara sebab itulah. Sistem yang dijaga oleh bank negara, sistem yang tidak ada negara mana lah yang tak berlandaskan kepada OPR. Betul kan? Ada tak negara yang tak buat OPR? Maksudnya tak ada. Kalau ada pun very... Taliban Afghanistan. Saudi pun sama rasanya. Saudi pun sama kan. Sistem yang dijaga oleh negara. Macam mana kita nak ubah sistem ni? Of course everything has to start from somewhere lah kan. Yep. Maybe tambah sikit dalam profile tu. Ideally how does Islamic banking or economy look like? Yang pertama, yang kedua, sebagai orang perseorangan lah. Practicalnya apa yang kita boleh buat lah sebenarnya. Okay. Ni kita ada dua lah dari segi besar-besar yang apa institusi negara dan orang ramai lah kan. Okay. Dari segi orang, dari segi institusi atau negara, dan dua-dua ni boleh buat benda yang baby step je. Dia satu step at a time, satu step at a time. Dia, saya dah apa tak percaya pada apa grand scheme dan apa usaha blueprint lah usaha semua. Mega ni. Yang kita boleh buat ialah one step at a time je. Untuk institusi dan negara, kurangkan benda-benda yang kita panggil apa? Kurangkan ruang untuk discretion dalam mengembangkan duit tu. Susah. Please sikit. Bahasa Melayu. Okay. Ataupun kurangkan impact daripada duit ni terlampau bebas dicipta. Okay, faham. So, okay. Sekarang ni apa yang Malaysia pilih ialah Malaysia, dia pilih duit dia boleh float. Diapungkan. Maksudnya free duit ringgit ni. Duit ringgit ni diperdagangkan di apa pasaran antarabangsa. Sekejap RM4, $1, lepas sekejap RM3.07, sekejap. Macam tu kan. Dia bebas lah untuk bergerak. So
saya punya suggestion kalau untuk biaya negara, kenapa tak consider kita ni lebih stabilkan duit kita tu. Kurangkan ruang untuk discussion dia gerak-gerak tu. Sebab Singapura pakai macam tu. Singapura pakai sistem yang begitu, which is duit dia tidak boleh bergerak tapi tak boleh bergerak sangat. Sebab kita tahu dah kalau duit kita naik jadikan apa? Jadi katakan RM4 lebih kan, $1, confirm barang kita mahal. Kan? Jadi kurangkan mudarat daripada benda-benda macam tu dulu. Nak kawal inflation lah maksudnya. Nak kawal inflation. Dan be very prudent lah. Jadi sangat-sangat berhati-hati dalam berbelanja dan mengeluarkan duit. Dari government level, sangat berhati-hati dalam berbelanja. Jangan suka senang-senang je untuk meminjam ni. So, tak perlulah projek mega. Tak perlu. Nonsense tu tak payah kan? Tak payah. Tapi ya, dia masih akan bergantung harap pada sistem tu lah. Dia akan siap. Tapi dia at least I think better lah. Oh, dia just nak suppress the effect. Okay. Maksudnya pancangkan duit tu sikit pada sesuatu lah, apa-apalah. Untuk orang ramai pun kita be very conservative lah. Jangan percaya pada semua ekonomis-ekonomis yang kata kita kena berbelanja nak selamatkan negara ni. Kan? Dia orang boleh lah belanja dia setahun, setiap tahun dia punya increment 5%. Setiap tahun bonus 3-4 bulan sebab dia kerja kat bank. Betul. Kalau saya boleh kongsikan. Yeah. Antara golongan yang banyak buat duit sebenarnya adalah orang-orang yang bekerja di dalam finance sector. Sebenarnya dia takkan rugi. Especially investment banking lah. Satu dia takkan rugi. Recession pun dia buat duit. Banyak pula tu duit yang dia buat kan. Dan kalau saya bercerita Cik Kona, bonus orang-orang finance ni, Cik Kemal sendiri pun dia tahulah. Kan? Bonusnya boleh lipat kali ganda kan? Betul. That's a fact. Dan mungkin untuk yang berani sikit boleh move away daripada fiat currency ni kepada cryptocurrency. Tak, apa-apa duit yang lebih stabil. Okay. Apa-apa duit yang lebih stabil. Tapi dah itu memerlukan ilmu. Saya tak boleh cerita semua kan, semua orang masuk Bitcoin lah. Habis. Kan? Itu. Okay. Soalan saya lah. Mungkin last question lah. Kita tak nafikan. Banyak juga mungkin orang kat luar sana yang mungkin dia sendiri tak sedar. They are part of the system. Terutamanya orang yang bekerja dalam bank, bekerja dalam industri perkewangan dan sebagainya. Saya dah cuci tangan. Cuci kaki. Saya cuci tangan. Dan atas kesedaran yang samalah, sebab tu saya cuci tangan jugalah. Tapi kalau kita fikirkan, kalau semua orang cuci tangan, semua orang Islam cuci tangan, bisnes model tu tidak akan hancur. Ya. Dia masih ada. Dan dia akan digantikan je lah. So maksudnya tak cukup hanya sekadar cuci tangan. Mesti buat sesuatu yang lebih besar lah. Yep. Walaupun tak suka benda-benda besar ni kan. First, okay, apa nasihat kepada orang yang bekerja dalam sektor kewangan ni? Kedua, katakanlah dia orang, kalau mereka nak buat perubahan, apakah jalan pertamanya tu, titik tolaknya tu lah yang mereka boleh buat lah. Okay, yang khusus yang bekerja dalam sektor kewangan ni lah kan. Soalan ni panas tapi penting. Okay, nombor satu, kita dan saya selalu cakap benda ni dalam tulisan-tulisan dan pada nasihat kepada orang lain lah. Kita tak, jangan terus label orang-orang yang berada dalam sistem kewangan ni kan. Jangan sekali-kali kita kata tentera dajal ke apa ke. Waduh ya label-label tu. Fasikin ke apa ke. Jewish finance ke, jangan cakap macam tu. Masing-masing ada sebab untuk dia berada di situ kan. Mungkin tak semua orang senang untuk keluar kan. Tapi whatever position you are in, do your best untuk elakkan mudarat daripada sistem tu. So contohnya lah, saya rasa ada okey je kalau jadi contohnya governor bank negara kan. Tapi saya tak boleh lah sebab saya tak boleh meeting lama-lama. Tak boleh meeting lama-lama, lepas tu sampai satu masa buat slide tu dah penat lah. Dah muntah tengok slide. Jadi kalau sebagai governor bank negara contohnya ataupun orang-orang dalam BNM, cuba halakan sistem tu kepada yang lebih stable dan lebih konservatif dari segi financial kan. Macam saya cakap tadi, sekarang ni duit kita ni bila terapung ni dia terlampau direct impact dia kepada orang ramai punya kesusahan kan. Cuba you figure out a way lah, find another arrangement untuk duit exchange rate kita dan duit kita secara general tu lebih stabil kan.
Untuk orang yang di banking pula kan, kalau untuk sales, contoh dia banking sales kan, dia jual loan, elakkanlah. Kalau tak boleh keluar, kalau boleh keluar boleh keluar, kalau tak cubalah buat apa-apa yang mengurangkan mudarat kan, elakkan orang tu daripada kereta kena tarik ke, bagi sikit leeway ke untuk dia bayar hutang. It's about personal belief and personal decision. It's about personal belief and personal decision. Macam masa dulu boycott MACD, ada yang betul-betul daripada kerja MACD pun keluar MACD kan. Maybe it's a hard decision. It's a hard decision. Bukan senang-senang cakap tak jawatan ke tak. Betul. It's a condition lah kan. Ataupun macam contohlah orang yang apa tuan tanah ataupun yang flip-flip rumah ni kan. You know, rumah ni memang scarce, memang benda yang tak banyak kan. Orang dan orang tu nak beli untuk anak-anak dia duduk kan. Janganlah suka-suka hati, janganlah senang-senang hati double kan triple just because you can do kan, it. You can do it and orang tu boleh dapat loan. Agak-agaklah. Sama juga menyewa kepada orang, samalah kan. So banyak benda yang bila kata orang ramai ni kena buat apa? Banyak orang ramai yang kena buat banyak benda untuk kurangkan mudarat dia. Semua ni adalah kesan-kesan yang dia masih lagi parasitemol lah kita kata sebab selagi mana sistem tu tak berubah, selagi itulah perlu banyak usaha-usaha, kerja-kerja yang mungkin tak perlu ada buat the first place untuk suppress lah kesan-kesan yang mendalam tu lah. Dan just a quick disclaimer, apa yang Iqmal showkan tu nampak macam lebih kepada monetary punya side kan. Sebab lah kalau kita nak bincang semua benda fiscal apa benda semua tu memang tak sempat lah. Jujurnya saya tak puas dengan perbincangan ni. Oh, tapi part tu. Tapi kita pun tak nak panjang sangat sebab yelah, kita pun nak make sure people can enjoy watching this. Nah, cuma kalau ada yang macam ada request lagi untuk kita jumpa Iqmal untuk topik yang berbeza mungkin, ataupun ada soalan-soalan yang nak tanya so that kita boleh invite Iqmal for next session untuk Q&A pula ke apa ke, kita sangat alu-alukan. Banyak lagi topik nak bincang. Banyak sangat. BMF tak bincang. Boycott tak bincang. Saya tengok soalan saya tengok lemak banyak lagi dah tak tanya ni kan. Sebab nak cerita pasal ekonomi ni memang tak cukup. Dan negara pun berpuluh tahun buat slide banyak. So apatah lagi kita nak simpan dalam podcast ni. Tapi boleh dapat solution tak tu sekejap. Tapi take away message lah kan. Mungkin last daripada Iqmal lah. Ini last word. Apa take away message untuk sesi yang kita dah bincangkan lah setakat ni? Saya percaya benda ni dia sesuatu yang bukan dalam tangan saya, bukan dalam tangan audience. Dia benda yang kena perlahan-perlahan kita work towards kan. Tapi dari aspek kita peribadi, kita at least faham benda tu haram. Riba tu haram. Kita there's no two ways about it kan. Riba tu haram. Boleh buat apa-apa, tak boleh buat apa-apa tu cerita lain. Haram. Nombor dua, kita bagi tahu orang keliling kita riba tu haram, jangan senang-senang nak ambil financing ataupun libatkan diri dengan interest ni kan. Yang ketiga, buatlah apa-apa yang boleh untuk kurang, untuk satu kita tidak terikat dengan hutang kan. Hari tu alhamdulillah kebetulan dapat satu apa, saya dapat satu windfall lah, tiba-tiba tak tahu duit daripada mana, bayar credit card punya balance tu sampai dah rendah lah. Oh, rasa lega betul. Rasa macam bebas sikit lah. Bebas sikit. Cubalah. Cuba untuk become debt free dan ataupun serendah-rendah debt yang boleh. Okay, Rafa. Baik. Ini last word from Rafa. Tak ada. Asalnya memang kena ada part tu. Tapi tapi kita kesianlah dekat ni. Sejam pun buat slide penat. Kita lagi podcast sejam. Dan kita sebenarnya look forward untuk feedback tu. Sebab ini adalah edisi pertama kita jemput guest. Dan kita sangat terima kasih kepada saudara Iqmal Nordin yang sudi spend masa bersama-sama dengan Iqmal sekejap. Walaupun Iqmal sekejap tak ada nama lagi lah. Mungkin nanti bila dah 1 juta follower, Iqmal boleh claim aku adalah guest pertama. So of course last word from myself adalah again, bukan kita gilakan sangat follower, subscriber tak. Tapi kita nak make sure kita nak sangat message yang kita bawa ni tersebar seberapa ramai yang boleh. Because we believe that we are different from other podcast in terms of cara kita ulas dan cara kita apa ni cover certain topik tu. Kita nak bawa citra Islami. So please war-warkan kepada kawan-kawan, saudara mara, klik dan sebagainya. Dan please subscribe to podcast Iman Sekejap. Till then, saya Cik Gabana. Saya Brofa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.